Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbin fa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una warzuqna 'ilman yuqarribuna ilaika ya rabbal alamin. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil wa ftah 'alaina futuhal 'arifin bika ya rabbal alamin. Wala haula wala quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala, selawat dan salam pada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para sahabat dan tabi'in, para ulama al-amilin. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan kita kekuatan dan istiqamah dalam melaksanakan ibadah puasa pada bulan suci Ramadan ini, insyaallah. Alhamdulillah rekan-rekan sekalian, ini adalah sesi kita yang ke-10 dalam pembacaan kitab Ma'rifah Ulumil Hadis lil Imam Abi Abdullah Muhammad bin Abdullah Al-Hakim An-Naisaburi. Pada kesempatan kali ini kita akan melanjutkan perbincangan, yaitu Zikrun Naw' Al-Khamis min Hadhil Ulum, ya, muka surat 151. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bi ulumihi. Zikrun Naw' Al-Khamis min Hadhil Ulum. An-naw'ul khamis minhu ma'rifatul mawqufat minar riwayat. Wa mithalu dhalika ma haddathana Az-Zubair ibn Abdul Wahid Al-Hafiz bi Asadabad. Qala haddathana Muhammad ibn Ahmad Az-Zi'baqi. Qala haddathana Zakaria ibn Yahya Al-Minqari. Qala haddathana Al-Asma'i. Qala haddathana Kaysan maula Hisham ibn Hassan an Hisham ibn Hassan an Muhammad ibn Hassan an Muhammad ibn Sirin anil Mughirah ibn Syu'bah radhiyallahu anhu annahu qala kana ashabu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam yuqri'una babahu bil adhafir. Qala al-Hakim hadha hadithun yatawahhamuhu man laysa min ahli sun'ati musnadan li dhikri Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa laysa bimusnad fa innahu mawqufun ala sahabiyyin haka an aqranihi min as-sahabah fi'lan وليس يسنده واحد منهم وإنما ذكرت هذا الموقوف ليستدل به على جملة من الأحاديث التي تشبهه. Jadi perbahasan kita pada hari ini adalah perbahasan berkenaan dengan hadis mauquf. Hadis mauquf. Sebelum ini kita sudah bincang berkenaan dengan musnad, dan sekarang Imam Al-Hakim akan memperkenalkan kepada kita apa yang dimaksud dengan istilah mauquf, ya. Jadi secara amnya ilmu mustalah ini kita kena ketahui bahwa ilmu mustalah adalah ilmu berkenaan dengan penjelasan istilah-istilah yang digunakan oleh ahlul hadis terdahulu. Justru apabila ahlul hadis mengatakan hadis ini mauquf, misalkan hadis ini musnad, hadis ini marfu', apa yang dimaksud dengan istilah-istilah tersebut? Nah, fungsi utama kitab mustalah hadis adalah menjelaskan tafsiran, makna atau tafsiran istilah-istilah tersebut. Jadi bukan tujuan kitab-kitab mustalah mencipta istilah-istilah baru, ya. Akan tapi mereka hanya sekedar menghimpun istilah-istilah yang digunakan oleh al-hadis terdahulu, lalu kemudian menjelaskan apa makna istilah-istilah tersebut. Hal itu adalah karena istilah-istilah ni dia pada asalnya khas untuk kalangan al-hadis saja. Jadi kalangan pakar saja mereka punya menggunakan istilah tersebut dan mereka faham apa maksudnya. Nah, justru apabila orang di luar circle pakar ni, terutamanya adalah para pelajar yang baru nak berjinak-jinak dengan ilmu hadis, dan mereka membaca kitab hadis, lalu mereka membaca ucapan muhaddisin yang mengatakan hadis ni sahih, hadis ni dhaif, hadis ni munkar, hadis ni marfu, hadis ni musnad dan lain sebagainya. Mereka tidak memahami istilah tersebut. Justru diperlukan satu kitab atau satu ilmu yang menjelaskan kepada mereka maksud istilah-istilah tersebut. Jadi istilah ni jelas pada kalangan mutaqaddimin, akan tapi pada kalangan yang berikutnya perlu dijelaskan kepada mereka apa maksud istilah tersebut. Nah, kita sudah berbincang sebelum ini berkenaan dengan musnad, dan sekarang kita nak melihat apa maksud mauquf, istilah mauquf apabila digunakan oleh al-hadis. Kata Imam Al-Hakim, ma'rifatul mauqufat wa misalu zalik. Secara umumnya mauquf dia adalah sebuah hadis
sebuah riwayat, ya kan, hadis atau riwayat yang menceritakan ucapan ataupun perbuatan sahabat Nabi. Kalau semalam kita bincang berkenaan dengan musnad, maksudnya adalah sebuah hadis yang bersambung dan menceritakan ucapan, perbuatan ataupun takrir baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, itu musnad. Akan tapi mauquf dia adalah satu hadis, satu istilah yang merujuk kepada sebuah riwayat yang menceritakan perbuatan dan ucapan para sahabat Nabi, ya. Itu secara ringkasnya kita. Jadi sebelum masuk kita perbahasan, saya berikan sedikit berkenaan dengan makna istilah mauquf tersebut. Nah, wa mithalu dzalik, contoh yang mauquf. Ma haddatsana Az-Zubair bin Abdul Wahid Al-Hafiz bi Asadabad, qala haddatsana Muhammad bin Ahmad Zaibaqi, qala haddatsana Zakaria bin Yahya Al-Minqari, qala haddatsana Al-Asma'i. Asma'i adalah seorang pakar dalam lughah dan juga seorang perawi yang siqah, ya. Qala haddatsana Kaisan Maula Hisham ibn Hassan an Muhammad ibn Hassan an Muhammad ibn Sirin. Muhammad ibn Sirin adalah seorang ulama tabi'in di Basrah, anil Mughirah ibn Syu'bah, sahabat Nabi. Qal kana ashabu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam yuqri'una babahu bil azafir. Jadi Mughirah bin Syu'bah menceritakan bahawa para sahabat Nabi dulu sering mengetuk pintu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan kuku. Jadi mereka mengetuk pintu Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan kuku, menunjukkan apa? Okey, ada masalah dengan live saya kah? Okey. Mereka Mughirah bin Syu'bah dalam hadis ini menceritakan bahawa sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam mereka mengetuk pintu baginda Nabi dengan azafir, dengan ujung jari, dengan kuku mereka, menunjukkan bahawa adab para sahabat Nabi, ya, mereka sangat beradab kepada baginda Nabi. Mereka tak berani mengetuk pintu Nabi seperti mana mereka mengetuk pintu orang biasa, mengetuk pintu kawan-kawan mereka. Sebagaimana Al-Quran menyuruh para sahabat untuk membezakan cara mereka berkata-kata kepada baginda Nabi. Jangan berkata-kata kepada baginda Nabi macam kita berkata-kata dengan kawan sendiri, iaitu kasar atau memanggil dari jauh dengan suara kuat atau bercakap dengan suara yang kuat dan lain sebagainya, ya tak? Nah, para sahabat Nabi juga bukan hanya tidak berkata-kata dengan kuat, bahkan mereka mengetuk pintu Nabi pun tidak sama dengan mengetuk pintu rumah orang lain. Nah, justru poin kita sekarang ni, kata Imam Hakim, hadza hadisun yatawahhamuhu man laysa min ahli sun'ati musnadan. Orang yang bukan pakar hadis, orang yang bukan mendalami ilmu hadis, mungkin akan menyangka bahawa hadis ini hadis musnad. Kenapa? Sebab ada sebutan Rasulullah di situ. Sebab ada sebutan Nabi sallallahu alaihi wasallam, sebab ada sebutan kana ashabu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya kan. Jadi orang yang menyangka, orang yang bukan pakar menyangka hadis ini adalah hadis musnad. Kenapa? Sebab ada sebutan baginda Nabi, ya tak. Sebelum ni kita mengatakan bahawa hadis musnad adalah yang ada sebutan baginda Nabi itu, yang berakhir dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kata Imam Hakim, walaysa bimusnad, hadis ni bukan musnad. Kenapa? Fa innahu mauqufun ala sahabiyyin haka an aqranihi min as-sahabati fi'lan. Sebab hadis ni hanya berakhir dengan kepada seorang sahabat Nabi, berakhir kepada seorang sahabat Nabi yang menceritakan perbuatan para sahabat Nabi, ya kan? Sebab Mughirah bin Syu'bah menceritakan para sahabat Nabi mengetuk pintu Nabi dengan hujung jari mereka, mengetuk pintu Nabi dengan hujung jari mereka. Jadi dia tak cerita pun berkenaan dengan perbuatan Nabi, dia tak cerita pun berkenaan dengan ucapan Nabi, ya tak. Nah, justru kata Imam Hakim, walaysa bimusnad, hadis ni tidak musnad, sebab tidak menceritakan ucapan, perbuatan ataupun takrir baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadis ni mauquf ala sahabiyyin,
haka an aqranihi minas sahabati fi'lan, yaitu hanya sekedar berakhir kepada seorang sahabat yang menceritakan perbuatan para sahabat yang lain. Walaysa yusniduhu wahidun minhum, dan para sahabat itu tak pun menceritakan perbuatan tersebut sebagai perbuatan Nabi. Jadi poin yang hendak dibuat oleh Imam Hakim adalah mauquf adalah hadis yang menceritakan perbuatan, ucapan para sahabat Nabi. Sedangkan musnad adalah menceritakan ucapan dan perbuatan atau takrir baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan hadis ini tak ada menceritakan ucapan, perbuatan ataupun takrir baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Justru hadis ini bukan hadis musnad, walaupun dalam matan dia ada sebutan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya tak? Walaupun dalam matannya ada sebutan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tetap hadis ini mauquf sebab tidak menceritakan ucapan, perbuatan atau takrir Nabi sallallahu alaihi wasallam. Beliau mengatakan, wa inna ma dzakartu hadzal mauqufa liyustadalla bihi ala jumlatin minal ahadits allati tushbihuhu. Saya sebutkan contoh satu ni agar kita kias dengan hadis-hadis lain yang serupa dengannya, ya. Banyak hadis lain yang menyerupai seperti ini, yang menceritakan perbuatan ataupun ucapan para sahabat Nabi. Justru semuanya adalah masuk dalam kategori mauquf. Untuk makluman rekan-rekan sekalian, kalau tentu rekan-rekan sekalian baca buku Muqaddimah Ibnu Salah dalam perbahasan mauquf, ya, hadis ini disebutkan oleh Ibnu Salah, dan beliau mengkritik pandangan Al-Hakim. Menurut Al-Hakim tadi hadis hadis Mughirah bin Syu'bah ini mauquf, ya, sebab tidak menceritakan ucapan, perbuatan Nabi. Tapi menurut Ibnu Salah, hadis ini walaupun mauquf, akan tapi masuk dalam kategori marfu sebenarnya. Masuk dalam kategori marfu. Ya, hadis ini menceritakan ucapan sahabat Nabi yang menceritakan perbuatan sahabat Nabi. Ucapan seorang sahabat Nabi yang menceritakan perbuatan para sahabat Nabi. Akan tapi para sahabat Nabi ini melakukan perkara itu di rumah Nabi, dan sangat besar kemungkinan baginda Nabi mengetahui perkara itu, ya tak? Sama besar kemungkinan bahwa baginda Nabi mengetahui perkara tersebut. Dan kalau Nabi mengetahui perkara tersebut, lalu kemudian Nabi diamkan, itu termasuk dalam takrir, kan? Dan takrir masuk dalam kategori marfu, ya tak? Takrir masuk dalam kategori marfu. Justru contoh yang dibawakan oleh Imam Al-Hakim ni dilihat oleh Ibnu Salah macam kurang sesuai, ya, untuk mencontohkan mauquf. Sebab mauquf itu adalah perbuatan, ucapan sahabat, dan tak ada kaitan sama sekali dengan ucapan, perbuatan ataupun takrir baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sedangkan hadis ni nampak macam ada kaitan kepada baginda Nabi, walaupun tidak secara jelas, sangatlah secara tidak jelas. Sebab para sahabat mengetuk pintu Nabi, confirmlah baginda Nabi mengetahui perbuatan tersebut, dan Nabi kemudian diamkan, maknanya Nabi melakukan iqrar atau takrir, dan takrir adalah bagian daripada hadis marfu. Itu kata Imam Ibnu Salah, itu kata Imam Ibnu Salah, dan pandangan beliau ada poin juga. Pandangan beliau ada sudut pandang yang cukup tepat dalam perkara ini. Ibnu Salah kemudian mengatakan apa? Pada awalnya saya ingat, contoh yang dibawakan Al-Hakim ni saya jadikan sebagai salah satu perkara yang saya kritik. Jadi kata Imam Ibn Salah, pada awalnya saya ingat contoh yang dibawakan oleh Hakim ni silap. Akan tapi selepas saya pikir semula, jadi selepas saya pertimbangkan semula, sebenarnya kemungkinan Hakim tidak silap. Ini hebatnya para ulama, tuan-tuan, ya. Hebatnya para ulama, dan ini satu adab yang perlu kita pelajari dan kita amalkan, ya. Jangan bermudah untuk menyalahkan para ulama, ya, walaupun Ibnu Salah nampak macam Ibnu Hakim ni silap nih. Akan tapi selepas beliau pikir semula, beliau katakan kemungkinan yang dimaksud oleh Hakim adalah hadis ini mauquf walaupun maknanya marfu. Jadi maksud Al-Hakim dengan membawa hadis ni adalah untuk menunjukkan bahwa hadis ni mauquf.
memang secara lafaz mauquf. Ya, justru beliau jelaskan secara lafaz mauquf. Sebab dia tak menceritakan apa-apa perbuatan Nabi. Bagaimanapun beliau kemungkinan tidak menafikan bahawa hadis ni marfu' secara makna. Maknanya kalau beliau maksudkan macam tu, maknanya betul lah. Jadi betul lah, Ibn Salah pun setuju kalau maksud Imam Hakim hadis ni mauquf secara lafaz, akan tapi marfu secara makna. Okey, betul. Mungkin itu yang dimaksudkan oleh Imam Al-Hakim, kata Imam Ibn Salah. Jadi Ibn Salah membuka kemungkinan bahawa maksud Al-Hakim takkan Al-Hakim yang hebat macam ni kan. Imam Hakim yang hebat, alim, pakar dalam hadis, takkan beliau jatuh dalam perkara-perkara yang sangat wadihat, yang jelas macam ni. Kita pun para pelajar hadis pada hari ini tahu bahawa hadis ni kemungkinan ada makna marfu' sebab mengetuk pintu Nabi kan. Walaupun tu perbuatan sahabat, tapi Nabi tahu, dan Nabi tahu, Nabi diamkan dalam ikrar, dan itu adalah masuk dalam kategori marfu'. Takkan Imam Hakim yang pakar dalam hadis tak mengetahui perkara tersebut. Justru beliau membuka kemungkinan, maksud kemungkinan, walaupun ucapan Hakim seolah-olah mengatakan ini bukan musnad tapi ini mauquf, kemungkinan yang beliau maksudkan adalah hadis ni memang mauquf secara lafaz, bukan musnad secara lafaz. Akan tapi pada masa yang sama mungkin yang beliau maksudkan mauquf secara lafaz tapi marfu' secara makna. Ini ucapan Imam Ibn Salah sangat menarik dalam muqaddimah beliau. Tuan-tuan boleh rujuk kita muqaddimah, sebab muqaddimah pada asalnya pun banyak sangat merujuk menjadikan kitab Ma'rifah Ulumil Hadis Imam Hakim ni sebagai rujukan utama beliau. Tajuk pun kurang lebih, sebab muqaddimah Ibn Salah tajuk dia adalah Ma'rifah Ulumil Hadis juga, Ma'rifah Anwa' Ulumil Hadis juga. Jadi tajuk tu pun diambil daripada tajuk Imam Al-Hakim. Beliau menjadikan Hakim sebagai rujukan utama beliau dalam kitab tersebut. Nah, ini ada sekali lagi saya nak bagi kesempatan ini untuk ambil peluang untuk mengingatkan bagaimana ada para ulama, walaupun mereka melihat ucapan Al-Hakim macam ada yang tak kena, tapi mereka tak segera bermudah untuk mengatakan Hakim silap, Hakim salah dan lain sebagainya. Akan tapi coba untuk faham dulu apa maksud beliau. Jangan-jangan makna dia macam ni, jangan-jangan maksud dia macam ni. Nak buka peluang-peluang, sebab mereka tentulah lebih mengetahui ilmu tu daripada kita. Kita belajar kepada mereka, takkan kita lebih hebat daripada mereka. Imam Al-Hakim mengatakan fa'ammal mawqufu 'ala as-sahabah fa innahu qallama yakhfa 'ala ahli al-'ilm. Adapun mauquf ala sahabah, hadis mauquf, jarang ulama yang terlepas pandang. Maksud para ulama tahulah mauquf tu macam mana. Wa syarhuhu an yurwa al-hadithu ila sahabiyyi min ghairi irsalin wala i'dal. Syarah istilah mauquf, takrifnya, istilah kita takrif mauquf adalah sesebuah hadis diriwayatkan hingga mencapai seorang sahabat Nabi min ghairi irsal wala i'dal, tanpa terputus sanadnya, sama ada dalam bentuk mursal, putus satu. Mursal ni istilah yang di kalangan mutaqaddimin, makna dia adalah terputus di mana-mana tempat pun mursal, asalkan terputusnya adalah satu orang perawi, itu namanya mursal. Wala i'dal, bukan juga terputus dua atau lebih. Fa idza balagha as-sahabiyyu qal innahu kana yaqul kaza wa kaza wa kana yaf'alu kaza wa kaza wa kana ya'muru bi kaza wa kaza. Jadi apabila hadis itu sampai kepada seorang sahabat, maka sahabat itu mengatakan begini-begini. Jadi ucapan sahabat Nabi. Atau sahabat itu melakukan ini dan ini. Atau dia memerintahkan begini dan begini. Itu maknanya hadis mauquf adalah sebuah hadis yang bersambung hingga ke seorang sahabat Nabi, lalu menceritakan ucapan sahabat tersebut, menceritakan perbuatan sahabat tersebut, ataupun menceritakan perintah sahabat tersebut mengatakan begini dan lain sebagainya. Dan sanad untuk sampai kepada sahabat itu adalah sanad yang bersambung. Nah, jadi menurut Imam Hakim ini adalah bentuk mauquf yang pertama. Mauquf ada berapa bagian? Yang paling pertama adalah
hadis tersebut muttasil dan berakhir kepada berakhir kepada sahabat. Itu namanya mauquf mausul. Nanti yang disebut oleh Imam Ibn Salah dalam muqaddimah sebagai mauquf mausul. Mauquf mausul maksudnya adalah hadis ini berakhir kepada sahabat Nabi dan sanadnya pun bersambung. Ini namanya mauquf mausul. Nanti akan ada lagi mauquf yang mursal, ya kan? Mauquf yang tidak bersambung. Ya, itu masuk dalam kategori mauquf juga. Masuk dalam kategori mauquf. Tapi mauquf yang pertama dan paling tinggi adalah mauquf yang mausul. Bersambung sanadnya dan berakhir kepada seorang sahabi menceritakan ucapan ataupun perbuatan sahabat tersebut. Wa minal mauquf an yustadalla bihi ala ahaditsa alladhi yustadallu bihi ala ahaditsa katsirah ma haddatsana Ahmad Ibn Al-Kamil Al-Qadhi. Sekarang contoh mauquf, ya, termasuk mauquf yang boleh kita kias kepada pelbagai sanad yang lain, pelbagai hadis yang lain. Jadi satu contoh yang mewakili ribuan contoh. Wa minal mauquf alladhi yustadallu bihi ala ahaditsa katsiratin ma haddatsana Ahmad Ibn Kamil Al-Qadhi. Ahmad Ibn Kamil Al-Qadhi seorang guru Imam Hakim, seorang qadhi, walaupun ada sedikit beliau siqah. Yazid Ibn Al-Haisam juga di Kufah, perawi siqah. Qala haddatsana Muhammad Ibn Ja'far Al-Faidi. Al-Faidi nisbah kepada Faid. Faid itu satu negeri berdekatan dengan Kufah ke arah Mekah. Jadi Al-Faidi maknanya dia berasal daripada negeri tersebut. Maknanya beliau juga berasal daripada Kufah. Jadi pertama Ahmad bin Kamil Qadhi Kufah, Yazid penuhi dengan para perawi yang berasal dari negeri Kufah. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu fi qawlihi azza wa jal lawahatun lil bashar. Qal talaqqahum jahannamu yawmal qiyamah fatalfahuhum lafhatan fala tatruku lahman ala azam illa wudi'at 'ala al-araqib. Beliau mengatakan hadis ini adalah mengandungi ucapan Abu Hurairah, ya, berasal daripada Abu Hurairah, Sayyidina Abu Hurairah, seorang sahabat Nabi ma'ruf. Beliau bercerita atau mentafsirkan ucapan firman Allah Subhanahu wa taala lawahatun lil bashar. Lawahatun lil bashar. Ini bercerita tentang api neraka. Apa tafsiran Imam Sayyidina Abu Hurairah? Beliau mengatakan talaqqahum jahannam. Jahannam akan menyambut ahli neraka pada hari kiamat nanti, lalu dia akan menyambar mereka dengan satu sambaran api, yang mana satu sambaran tersebut akan menghancurkan daging tubuh mereka semua. Jadi satu sambaran tu tidak meninggalkan daging di atas tulang, melainkan berguguran jatuh ke atas kaki dia, maksudnya jatuh ke tanah lah. Jadi na'udzubillah min dzalik. Lawahatun lil bashar. Imam Abu Hurairah, Sayyidina Abu Hurairah menceritakan bahwa lawahatun lil bashar maknanya adalah Jahannam akan menyambar ahli neraka sehingga menghancurkan seluruh tubuh mereka dan menggugurkan semua daging mereka, hancur satu kali. Itu satu sambaran saja. Nah, kalau kita perhatikan hadis ini menceritakan ucapan Sayyidina Abu Hurairah, dan dia tidak mengatakan ini ucapan Nabi. Kalau dia mengatakan ini ucapan Nabi, confirm hadis itu musnad, marfu' dan musnad, ya tak? Akan tapi karena hadis ini tidak menisbahkan ucapan ini kepada baginda Nabi, dia hanya menisbahkannya kepada ucapan Abu Hurairah sendiri. Maknanya ini adalah ucapan Abu Hurairah, dan ucapan ini berkaitan dengan tafsiran ayat Al-Quran. Jadi ada berkaitan dengan tafsiran ayat Al-Quran. Nah, Imam Al-Hakim mengatakan bahwa hadis ini masuk dalam kategori musnad, walaupun dia bercerita tentang tafsir, walaupun dia mentafsirkan ayat Quran, masuk dalam kategori musnad juga, sebab dia tidak dikaitkan dengan baginda Nabi SAW. Beliau mengatakan wa asbahu hadza minal mauqufat tu'addu fi tafsir sahabah. Jadi mauquf yang macam ni masuk dalam kategori tafsir sahabat. Tafsir sahabat masuk dalam kategori mauquf menurut Imam Al-Hakim.
Ini adalah satu perkara penting tentunya. Secara asalnya memang macam itu. Semua ucapan, perbuatan sahabat Nabi masuk dalam kategori mauquf, termasuk ucapan atau tafsiran sahabat Nabi ketika mereka mentafsirkan Quran. Jadi mentafsirkan Quran apabila dilakukan oleh sahabat Nabi pun dikira sebagai hadis yang mauquf. Fa amma ma naqulu fi tafsir sahabi musnadun fa inna ma naquluhu fi ghairi hadzal naw'. Adapun kata Imam Al-Hakim, tafsiran sahabat, ucapan kami ketika mengatakan tafsir sahabi adalah musnad, itu bukan tafsiran yang macam ni. Jadi memang ada satu kaedah di kalangan muhaddisin bahwa tafsir sahabi masuk dalam kategori musnad. Tafsir sahabi masuk dalam kategori musnad, ada, tapi bukan tafsiran macam ni. Akan tetapi tafsiran yang berkaitan dengan asbabun nuzul. Jadi kalau seorang sahabat Nabi bercerita tentang ayat Quran, lalu dia menceritakan ayat Quran ini turun karena perkara ni, itu masuk dalam kategori musnad, walaupun itu adalah ucapan sahabat Nabi. Kenapa? Sebab sabab nuzul berkaitan dengan zaman Nabi. Nabi masih hidup, jadi seolah-olah mereka bercerita berkenaan dengan perkara yang berlaku di zaman Nabi, dan itu masuk dalam kategori marfu ataupun musnad. Akan tetapi kalau tafsiran, sekedar tafsiran, jadi sahabat Nabi bercerita tentang makna ayat ni dari segi bahasa, makna ayat ni dari segi tafsiran dia, apa yang berlaku dan lain sebagainya, dia hanya masuk dalam kategori tafsir sahabi yang mauquf. Jadi ucapan Sayyidina Abu Hurairah ni, walaupun dia berbincang berkenaan dengan alam gaib kan di akhirat dan lain sebagainya, tetap masuk dalam kategori hadis mauquf menurut Imam Al-Hakim dalam kitab ni. Nanti saya akan sebutkan dalam kitab Mustadrak beliau ada pandangan berbeza. Dalam kitab Mustadrak beliau ada pandangan berbeza. Jadi dalam kitab ni saya nak ingatkan semula, dalam kitab ni Ma'rifah Ulumul Hadis, Imam Al-Hakim mengatakan tafsiran sahabat masuk dalam kategori mauquf, melainkan apabila berkaitan dengan sabab nuzul, ya. Beliau mengatakan fa amma ma naqulu fi tafsir sahabi musnadun fa inna ma naquluhu fi ghairi hadzal naw' fa innahu kama akhbaranahu Abu Abdullah Muhammad bin Abdullah As-Saffar. Abdullah Muhammad bin Abdullah As-Saffar seorang imam di Baghdad, siqah musnid. Qala haddatsana Ismail bin Ishaq Al-Qadhi, juga seorang qadhi yang siqah. Qala haddatsana Ismail ibnu Abi Uwais. Ismail ibn Abi Uwais adalah anak saudara Imam Malik, siqah. Ada sedikit perbincangan berkenaan dengan hafalan beliau, tapi secara amnya masuk dalam kategori rijal Bukhari dan rijal Muslim. Qala haddatsani Malik ibnu Anas, imam. An Muhammad ibnu Al-Munkadir, imam tabi'in, siqah. An Jabir, Sayyidina Jabir, sahabat Nabi radhiyallahu anhu, qala kanatil yahudu taqul man atam ra'atahu min duburiha fi qubuliha ja'al waladu ahwal fa anzalallahu azza wa jal nisa'ukum harsul lakum fa'tu harsakum anna syi'tum. Nah, ini ucapan Sayyidina Jabir berkenaan dengan sabab nuzul turunnya firman Allah Subhanahu wa taala, nisa'ukum harsul lakum. Beliau bercerita berkenaan dengan ucapan Yahudi di zaman Nabi yang punya khurafat, pandangan khurafat, yang mengatakan siapa yang melakukan persetubuhan dengan istrinya dengan bentuk tertentu, maka nanti anak dia akan lahir dalam keadaan mata dia juling. Ini adalah kepercayaan khurafat Yahudi di zaman Nabi. Justru Allah Subhanahu wa taala kemudian batalkan pandangan tersebut dengan menurunkan ayat suci Al-Quran yang mengatakan boleh, silakan lakukan apa saja kepada istri kamu asalkan pada tempat-tempat yang dihalalkan. Nah, hadis ni walaupun ucapan Jabir, akan tapi karena bercerita berkenaan dengan sabab nuzul ayat, maka dia masuk dalam kategori musnad, bukan mauquf. Ya. Apa kata Al-Hakim? Hadzal hadis wa ashbahuhu musnadatun an akhiriha wa laysat bimauqufah. Hadis ni musnad, bukan mauquf. Fa inna as-sahabiyya alladhi shahida al-wahya wa tanzil
fa akhbara an ayatin minal Qur'an annaha nazalat fi kaza wa kaza fa innahu haditsun musnad. Jadi kaedahnya adalah kalau seorang sahabat Nabi bercerita berkenaan dengan sabab nuzul ayat Al-Quran, maka dia masuk dalam kategori musnad, walaupun dia tak bercerita tentang baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, walaupun dia tak mengkaitkan cerita tersebut dengan ucapan Nabi atau perbuatan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini kategori kaedah yang dibawakan oleh Imam Hakim, dan dia disetujui oleh ramai ahli hadis ya. Jadi sekarang kita nak fahami dulu ucapan Hakim dalam Ma'rifah Ulumul Hadis ni. Beliau membagi tafsiran sahabat Nabi. Jadi kalau seorang sahabat Nabi mentafsir ayat Al-Quran, maka ucapan tersebut sekedar tafsir saja masuk dalam kategori mauquf. Tapi kalau dia berkaitan dengan sabab nuzul, maka masuk dalam kategori musnad. Itu rumusan ucapan Al-Hakim dalam Al-Ma'rifah. Bagaimanapun saya jumpa dalam buku beliau yang lain, yaitu Mustadrak. Mustadrak adalah buku yang sangat baik tentuannya secara amnya. Dia ada banyak kekurangan lah kitab Mustadrak ni, sehingga Imam Zahabi dalam kitab Tazkiratul Huffaz mengatakan, ya laitahu lam yusannif Mustadrak fa innahu ghadda katsiran min mahasinih. Dia katakan, andai saja Imam Hakim tidak menulis Mustadrak, sebab kitab Mustadrak ni menutupi banyak kelebihan-kelebihan Al-Hakim. Sebab Mustadrak ni mengandungi hadis-hadis yang dia katakan sahih padahal tidak sahih, ya kan, sehingga ramai yang menilai Imam Hakim sebagai mutasahil, sehingga ramai orang yang merendahkan Imam Al-Hakim karena kitab Mustadrak. Ya, jangan silap, ramai pelajar hadis pada hari ini menganggap Al-Hakim ni mutasahil dalam semua perkara. Padahal mutasahil beliau kebanyakannya adalah berkaitan dengan kitab Mustadrak. Bukan, sedangkan di Ma'rifah tak. Dia okey, sangat hebat. Kita pun baca dari awal sampai akhir, beliau boleh menjelaskan kepada kita manhaj al-hadis dengan tepat. Nah, Mustadrak ada isu sebab kitab ni dikatakan ditulis di akhir hayat Imam Hakim. Ditulis di akhir hayat Imam Hakim, dan beliau pun belum habis lagi. Mengkaji semula kitab tu. Sebab para ulama ni apabila dia tulis kitab, dia akan tulis draft dulu. Ya tak, dia tulis draft dulu. Macam kita lah tulis tesis atau disertasi, kita kumpul bahan dulu, lalu kita tulis draft pertama tesis kita. Lalu kita baca semula, lalu kemudian penyelia komen, kita baiki semula draft tu kepada draft kedua. Kita baca semula kan, kemudian ada komen lagi, kita baiki menjadi draft yang ketiga, betul tak? Dan seterusnya sampai kepada final draft. Final draft itulah yang kemudian kita binding, lalu kemudian kita serahkan kepada universiti kan. Biasanya final draft tu selepas viva, lepas jumpa viva, komen hentam oleh pemeriksa dan lain sebagainya, baru kita submit semula final draft. Nah, penulisan kitab Mustadrak pun macam tu juga, dan semua kitab yang lain. Para ulama kita ada stage draft, baru fasa draft saja. Para ulama kita menulis kitab mulakan dengan draft, lalu kemudian beliau kaji semula kitab tu, lalu sampailah kepada draft final draft. Nah, itu yang kemudian disebarluaskan, ya tak? Nah, justru Imam Al-Hakim apabila dia menulis Mustadrak, dia masih dalam bentuk draft, musawwadah, jadi masih dalam bentuk draft, dan dia baru nak tabyid, maksudnya dia finalize baru bagian pertama saja. Masuk dalam bagian pertama, beliau baru nak finalize, belum sampai akhir sudah meninggal dunia. Itu sebabnya kalau kita baca Mustadrak, kita akan dapati perbahasan Imam Hakim dalam bab-bab awal masih okey. Jarang kita jumpa ucapan beliau yang muskil di bab pertama, bab jilid pertama. Bukan semua satu jilid pertama, tapi bagian pertama dari jilid pertama. Saya lupa dalam bab berapa, tapi saya pernah baca Mustadrak awal, bagian awal ni sampai beberapa bagian yang tertentu. Lalu saya dapati ucapan dia okey, tapi berikutnya mula nampak mutasahilnya, tasahul dia, sebab masih dalam bentuk draft.
Dan ini juga yang disebutkan oleh Syekh Dr. Nurdin Itar apabila saya mengaji dengan beliau di Damsyik, beliau ucapkan macam itu juga. Jadi bagian yang pertama, bab pertama Mustadrak masih okey-okey, tapi belakangan sudah mulai ada banyak masyakil di belakangan tu, sebab dia masuk dia masuk dalam bagian-bagian draft yang belum difinalize lagi. Nah, berkenaan dengan ucapan Imam Hakim dalam Ma'rifah yang menyebutkan yang membezakan antara tafsir sahabat kepada tafsiran biasa dengan penjelasan sabab nuzul. Kalau kita kembali kepada Mustadrak, kita akan jumpa ucapan Imam Hakim yang menyatakan bahawa semua tafsiran sahabat adalah musnad. Jadi tak macam yang di Ma'rifah. Jadi masuk dalam kategori tafsiran pun, jadi kalau seorang sahabat Nabi mentafsirkan ayat Quran, maka menurut Imam Hakim dalam Mustadrak, dia masuk dalam kategori musnad walaupun tidak berkaitan dengan sabab nuzul. Jadi beza ya, dalam Ma'rifah dibezakan antara tafsiran dengan penjelasan sebab nuzul, tapi di Mustadrak tak. Apa ucapan Imam Hakim dalam Mustadrak? Beliau mengatakan, liya'lam talibu hadzal ilm anna tafsir as-sahabi alladhi shahida al-wahya wa tanzil inda syaikhaini hadisun musnad. Jadi beliau mengatakan menurut Syaikhain, menurut Bukhari Muslim, sebab Mustadrak ini dibina di atas Sahih Bukhari Muslim kan. Kata Imam Hakim, menurut Bukhari dan Muslim, tafsiran sahabat Nabi yang menyaksikan penurunan wahyu dan tanzil, maka dia adalah masuk dalam kategori musnad. Jadi masuk dalam kategori musnad. Jadi tafsiran sahabat pun masuk dalam kategori musnad. Untuk kepastian ni, tuan-tuan coba rujuk semula Mustadrak, tengok ucapan beliau, dan kalau tak salah lah, saya tak jazam sangat, akan tapi kalau tak salah, saya amati tafsiran sahabat Nabi dalam Mustadrak begitu banyak, dan beliau masukkan dalam kategori musnad, ya, walaupun tidak berkaitan dengan sabab nuzul. Okey, saya rasa kita tangguhkan di sini dulu. Kita lanjutkan lagi insya-Allah pada hari Isnin insya-Allah, sebab esok saya ada program tempat lain, dan mudah-mudahan Allah berikan kita istiqamah dan ilmu yang bermanfaat. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.